habis dah tengok series ni. Tapi aku baru start. Aku punya baru start. Episode 11. Haha, orang lain dah habis dah tengok. Dah. Sementara tunggu appointment. Yes. Tunggu lepak sini. Pisau mana je? Ah, sekarang sekarang. To Papa. Happy birthday to you. Ya Allah selamatkan. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan saja. Allah selamatkan kamu. Yeay. The diri. Okay, this one is Ia new cat because dia nak kawan. Ia nanti bawa pindah dia. Peleri je Sakura. Yes. Yes. Yes, show me your sticker bear. Asal. Eh, yes, ni sekali je tau. Dah ni shit lagi tau. Sticker bear, yes. Semak lasu. Asal, boleh lah. Kan yang setengah chill-chill, main iPad. Takut. Nak umi ngait teman, yes. Takut. Tak ada apa-apa nak takut. Nak tengok, nak tengok, nak tengok. Tada, so cute. Nasib baik tau Yas, view dia cantik lah juga Yas. Cantik lah. Dek, kau merah balik before yang after. Lepas tu habiskan office 15 tu sampai 12 tu. Tak susah lah pasang. Okay, ambil gambar balik. Kau tengok, dia putus aku dah. Dah, dah, nak balik dah. Buat apa tak nak bangun pagi, teman dia? Tu lah, balik lah. Aku nak hangi. No way. Macam mana kau kenal? Macam bully ni. Kenapa dia tak nak bantu you gini-gini? Semua dia kata bully dia. Alah, bila jadi kita orang just scam tu, you scam kita orang boleh. Tu lah pasal. Sebab yang ambil gambar yang betul-betul dia. Jom ambil gambar balik, yes. Yes, masuk dalam tu. Tereng. Sibuk dia nak pakai slipper. Bias. Kira su. Tadi su bawa pergi beli apa-apa. Jadi dah habis. Okay, yes. Pening. Baring dululah. Sebab you punya bis belum habis. Sebab tu you jangan degil macam tak. Baring. Apa degil pula lah tu dah baring. Nah, duduk je lah. Ya, ya.
Mabuk jangan tengok handphone dulu. Awak tak TV boleh? TV boleh. Mana awak nak ni ada kat sup. Sekejap. Yes. Yes. Ah, tu je lah kerja dia. Yo, jaga kasih belon. Get well soon, Mama Jafara Shali. Oh, awak ni, ya tak sibuk? Aku dah belikan dia yang kecil, yang biasa. Ngamuk. Habis dia nak yang besar. So, yang nak turun eh? Okay lah. Video call nenek lah cakap. So, Didi naik dulu. Ha, Didi naik dulu sekejap. Dia pun terjabat dia lah. Dengar wish lah. Telepon nenek ke telepon Jah? Nenek. Baba dah 2 kali tidur eh Asyik. Asyik belum tidur lagi kan? Nanti nak tidur sekejap. Tak ada. Asyik Asyik tak tidur? Tada, kita tutup angsa. Yes. My tempat tidur for malam ni. My baby is majuk. Yes, kita buka lampu. Tada. So, kalau macam rasa sunyi sangat tak ada suara, I will open, buka TV untuk hilangkan rasa. Jom, nak tidur tak? Nak balik? Baring je. Okay. Yeay, doktor dah datang nak check Yas. 8.45. Mudah-mudahan Yas dapat balik. Kita nak balik. Yas. Yas. Sekarang dah pukul 10.30 malam. Cik kan dah ketul ni tidur cik ni. Tutup lampu ni. Okay, lepas tu dia tak nak buka plaster tu. Cakap dia nanti tukar lah plaster lawa, tak nak. You are using different remote. Sebab aku takut aku terlanggar dia. Sakit itu. Belah strong. Ni, budak ni. Aku kat hospital. Mogok, tak nak makan, tak nak minum. Saya tahu je kutuk dia. Turun balik. Sebaik dapat balik. Macam happy lah. Dapat makan, dukung dia. Cute lah dia. Jaga Yas malam, Sira jaga Yas siang. Ni abang Sino. Ni kakak Sira. Sakumi Mentel. Kakak Sakura. Kakak Sakura, you okay? Okay, kakak Sakura merajuk. Alah, si kengkang ni. Jalan sana, jalan sini. Ya? Ya? Dokong ada. Plaster tu kan boleh buka lah. Jangan buat aku pakai. Dia nak simpan kenangan. Kita mari kita rekod. Alah, asal tak jalan? Asal baru nak rekod? Tidak. Okay, kakak Sakura is jealous. Oh, Didi. Sakura tengok je, Didi. Sakura be like, kau tunggu kau. Kenapa Sira tu? Sira? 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 Yeay! Tak, dia tak tahu apa masalah sekecil ni.
Sira. Kenapa korang tengok dia macam gitu? Salah tak friendly? Cing ya. Nanti dia pindah je bawa dia. Tengoklah dia nak mengacau. Okay, we're doing good right now. We're doing good. Aku vacuum kau orang. Nak lebih. Nak lebih. Nak kacau. Ha? Sakumi tak ya over. Anjing Sakura je boleh jadi diwa. Sira je boleh jadi anjing. And Sino je boleh jadi MPJB. And we have Abel Bacin.